Lagu Ibu Pertiwiku ditebah di Klub Golf Sarawak KGS. Lebuh skuad golf tuan rumah menang medal emas sebab kategori individu lelaki kau induk. Mirabel Ting mujur nambah koleksyen emas untuk Sarawak ngau skor sepenyambau 206 pukulan. Seraya Wang Zin Yao Ari Perak boleh medal Pirak ngau pukulan 216 ngau wilayah persekutuan boleh medal Engkeraju ngau pukulan 218. Kategori individu lelaki meda Anson Yeobun Ziang boleh medal emas untuk Sarawak ngau 210 pukulan. Seraya Muhammad Ajmal Amin Fajri Ari Selangor ngau Andrew Yap Ari Perak bela boleh medal Pirak ngau Engkeraju ke ngagak pukulan sepenyambau 213. Lalu Andrew 217 pukulan. Berebak gonyak kategori lelaki tim. Medak Sarawak boleh medal Pirak dengan atlet sida Anson Yeo Bun Ziang, Joshua Lim, Kaiden Kong dengan Wesley Chai dengan 666 pukulan. Selangor sekali lagi menggelar champion dengan atlet sida Muhammad Ajmal Amin, Pun Jia Hao, Austin Gan dengan Ezekiel Rich Hafi kegagak 659 pukulan. Sepenyampau 669 pukulan, Perak boleh medal Engkeraju dengan Aiden, Tai John Roberts, Andrew Yap, Lim Hau Yu dengan Muhammad Rafiq Ned Zimi. Bak kategori Indo, tim Sarawak sebenarnya terpantau hati boleh medal Engkeraju dengan Mirabel Ting, Sarifah Aisyah dengan Abigail Kedung ke berkongsi mak 688 pukulan dengan tim Selangor. Penduduk nombor 2 sudah ditentu dengan pemutus on count back. Ngujung ke Fu Ziyu, Arati Ganesan, Nur Barisha Balkis, ngau Katia Yani boleh medal Pirak ungkup Selangor. Perak sekali lagi boleh emas dengan atlet sida Wang Zin Yao, Nur Diana Safika, Siti Nur Husna, Nurul Adawiyah dengan sepenyampau 976 pukulan.